YouTube channel Kebun Indonesia. Jadi untuk kali ini saya nak buat video tentang aktiviti saya. Kalau anda dengar suara saya untuk kali ini agak kurang jelas, maknanya sekarang ini saya sebenarnya tengah berkebun, tapi cuaca tidaklah hujan, jadi kita akan bawa anda tengok apa yang saya buat ya. Dan saya telah pun sediakan bahan-bahannya, dan kalau anda lihat di hadapan saya sekarang, kita dah ada polybag. Polybag ini saya beli timbang kilo ya, cuma saya tak pasti berapa paket di dalamnya. 20 kali 20 sebanyak 1 kilo, dan harganya RM12. Ini kalau anda tengok RM12 ya harganya, dan saya beli 3 paket. Untuk apa? Sebab saya nak tanam halia. Saya beli 3 kilo, dan saya cuma keluarkan dahulu 2 kilo. Jadi di sini saya dah sediakan beberapa jenis tanaman yang akan saya tanam, yang saya boleh tanam sekarang di rumah saya dalam keadaan hujan. Dan ini kalau anda lihat, kita dah ada halia yang dah mula bertunas. Ini sebenarnya halia yang mula-mula saya beli dulu, dan sebab apa saya belum tanam hari itu, sebab belum tumbuh tunas. Tapi sekarang ni dah ada tunas, so saya dah boleh tanam di polybag. Jadi hasilnya pun alhamdulillah, setelah sebulan saya menanam, dah boleh kita tambah tanah ini lagi, dan juga kokopit. Kemudian kita dah boleh bajar nantilah ya. Okey, dan ini nanti pun saya akan tanam lagi di dalam polybag. Dan juga semalam saya dah beli juga beberapa halia juga. Kita ada dalam tak sampai 10 kilo, 9.90 kilogram. Harganya RM14.10 ya, RM14.10. So ini memang saya sengaja cari yang dah boleh mula bertunas, supaya nanti tak lama tumbuhnya ya. Dan juga saya sengaja pilih halia yang besar begini, supaya kita senanglah. Sebab yang hasil daripada tanaman saya sebelum ni, rata-rata mereka tanya, yang nak membeli halia tu tanya, halia tu jenis yang besar ke jenis yang kecil. Bila saya kata halia jenis yang besar, mereka nak. So mereka kata kalau jenis yang besar ini adalah lebih lembut isinya, senang dikopek lah. Itu menurut kata pembeli-pembeli yang datang membeli ke tempat saya, dan juga saya hantar pun ada jugalah. Jadi saya dah nak mula memilihnya. Nanti ni saya akan potong-potong, nanti anda boleh ikut di video saya yang selanjutnya lah. Dan selain daripada menanam halia ini, nanti saya akan menanam juga bawang, untuk menghasilkan daun bawang. Dan kalau tak dijual pun, nanti saya akan buat sayur sendirilah. Kalau dijual pun, insyaAllah kalau kita dapat dalam RM20 pun alhamdulillah juga ya. Seperti hasil yang saya jual 2 hari lepas. Asalnya saya tanam 10 pasu kecil, tapi dah ada orang nak beli tu, saya jual jugalah ya. Dan itu yang saya akan buat untuk hari ini. Dan pasu ini, kalau anda lihat pasu ini nanti saya akan pindahkan sejenis pokok tumpangan, iaitu pakis yang tumbuh dekat pokok kelapa sawit itu, saya akan pindahkan di sini. Tapi belum sekarang inilah, nanti saya akan buat lagi satu video yang lain. Sebab cuaca tak mengizinkan untuk saya berada jauh di bawah rumah, jadi saya kena buatlah apa saja yang boleh saya lakukan selain daripada kita tidur kan. Dan saya dah sediakan, dan ini adalah tanah kompos, dan itu adalah kokopit ya, kokopit. Jadi tunggulah videonya, nanti saya akan share untuk anda. Kita jumpa, dan ikuti terus video ini. Okey, mula-mula kita akan pindah-pindahkan dahulu halia yang perlu untuk kita tanam lah ya. Dan saya dah pilih, dan ini adalah antara halia yang saya dah boleh
mula tanam nanti kita akan hasilkan yang ini. Ini yang saya dah boleh mula semai ya. Dan ini juga saya kena potong juga begini. Sebab apa? Sebab kita nak memudahkan proses pertumbuhannya. Oleh kerana di sini tak ada matanya ya, tak ada tunasnya. So saya akan potong sampai yang ada tunas sahaja. Saya hanya potong di sini sahaja, setakat ini sahaja ya, untuk kita mengambil tunas. Tapi kena potong berhati-hati dan jangan sampai tunasnya ni tadi patah. Okey. Okey, dan mungkin videonya kita agak goyang sedikit, tapi tidak mengapa ya. Dia tengok kaki dan tangan saya pun boleh saja. Janji saya dapat share video cara saya menanam halia ini. Baik, dan ini kita kena perhatikan mana-mana yang dah bertunas kita akan ambil, dan saya akan potong juga di bahagian sini ya, bahagian sini. Kalau kita nak tanam sebanyak yang ini, yang tak tanam besar ni, nanti nampak macam membazir pula, sebab memang dia tak akan tumbuh semua. Dia hanya tumbuh di bahagian tunasnya sahaja. Jadi kita tak dapat nak letakkan selabu penuh ni. Saya bahasakan ni selabu penuh lah ya. Kalau kita ambil yang ni pun memang dia tak ada tunas, memang tak akan tumbuh. Jadi macam membazir ruang pula ya. Okey, dan ini juga yang begini dan begini, ini memang akan tumbuh. Dan kita tanam adalah meniarap begini ya, kita tanam meniarap begini nanti. Saya memang sengaja pilih yang jenis yang begini sebab supaya nanti senang tumbuh lah ya. Dan ini pun sebenarnya boleh tumbuh juga. Jadi kita akan letakkan di sini, dan kita akan cari juga lain-lainnya. Sebenarnya saya nak tanam di bawah. Saya nak bekerja ni di bawah sebenarnya, dekat ruang kebun saya, dekat tepi tangga dapur tu. Tapi oleh kerana di dapur tu tempias, jadi saya kena buat kerja ni dekat beranda luar depan rumah saya. Nak buat macam mana kan, dah ni keadaan tak menyediakan, cuaca pun tak menyediakan. So ini kita akan bagi dua. Sebab apa? Sebab nanti saya nak tanam dia lebih banyak lagi di sini. Dan ini kita biarkan begini, dan kita akan potong dua sahaja. Oops. Okay. Ini adalah proses pengasingan ya. Ini adalah proses pengasingan. Dan ini kena hati-hati. Kalau kita tak hati-hati, puteknya ataupun tunasnya ni akan patah. Dan bila patah, dia akan lambat lagi tumbuh tunas barulah. Itu dari pengalaman yang saya dah alamilah. Beberapa kali saya dah tanam halia. Jadi kita tak dapat nak buat apa-apa kalau dah patah. Dan ini kita dah boleh potong saja sebab tak ada tunas. Ini pun tak ada tunas. Okey, nanti kita biarkan lama sedikit, dan kalau dah ada tunas baru saya akan tanam biar cepat lagi pertumbuhannya ya. Okey, ini dia. Ini kita biarkan. Dan ini juga saya semalam ingat nak beli banyak, tapi memandangkan cuaca sekarang ni sangat tak mengizinkan, jadi saya terpaksalah mengorbankan sedikit lah. Rasa nak beli banyak tu, itu kemarin punya cerita, semalam punya cerita. Tapi hari ni tadi encik suami dia pergi beli sekotak. Katanya ini sebenarnya halia import Cina ya. Halia import China, import, bukan input, import. Jadi kita dua beli sekotak tadi, tapi ini bukan yang dia belilah, ini yang saya beli semalam ya. Semalam saya beli ini dekat supermarket. Kebetulan saya pergi beli barang dapur. So saya tengok
halia ni dah ada mula tunas-tunasnya, jadi saya belilah. Memang saya jenis yang membeli halia, memang saya akan beli jenis yang dah ada tunas. Kalau ingat nak makan halia saja pun memang saya tak termakanlah banyak kan isinya. Jadi tunggu tanam, insyaAllah ada rezeki lebih sikit, kita dah boleh jual, kita boleh jual. Itulah dia ya. Okey, ini dia dah hampir siap dah. Jadi mungkin yang tertanya-tanya, kalau saya menanam halia ni, sorry ya, mungkin anda tak nampak. Kalau saya tanam halia ni, lebih-lebihnya ni saya buat apa? Biasanya saya dan encik suami suka makan halia ni mentah. Kami berdua suka makan halia ni mentah ya. Kita buat campur dengan itu sajalah, apa namanya, kita makan dengan apa nama, belacan. Nak bercakap pun susah sebab agak terganggu cuaca di luar tu kan. Kita buat sambal belacan je, makan begitu sahaja. Kadang-kadang kalau saya rajin sikit, awal balik kerja tu saya akan buat serunding lah. Serunding, tapi kalau buat serunding ni faham-faham je lah, kita kena parut dan juga sebagainya. Jadi kena banyak masa yang kita gunakan. Selain daripada itu juga kena menggunakan minyak. Kalau sebut serunding ni memang kena guna minyak banyak sebab kita nak menggoreng kan. Kalau kita tak goreng bukan serunding namanya. Selain itu juga saya suka rebus airnya untuk diminum, macam jamu lah, tapi tak campur apa-apa. Itu lebih kepada untuk kita membuang angin dalam badan ya. Itulah. Okey, ini kita potong. Dan ini dia yang terakhir sekali. Ini saya ingat saya potong juga sebab macam dah tak bertunas. Nanti kalau dah ada tunas 3 hari lagi, nanti saya akan potong lagi lah. Okey. Okey, ini dia. Okey, dan hampir siap. Nanti saya akan share gambarnya, proses untuk saya memindahkan ke dalam polybag ya. Ini saya cerita dahulu dan lepas ni anda boleh tengok videonya sahaja. Baik, dan kita dah selesai memotongnya kerana saya nak mula membuat kerja yang lain. Okey, sekarang kita dah ada polybag dan saya akan bahagikan polybag ini kepada 2. Saya akan lipat 2. Sebab apa? Sebab untuk proses menanamnya memang kita tak perlukan tempat yang besar, dan caranya saya akan lipat 2 begini. Ini sebenarnya agak besar jugalah. Saya beli 20 kali 20 kot. Ni dia. 20 kali 20, tapi tak apalah, biar banyak sikit isinya dan kita boleh tanam banyak sedikit di dalamnya. Okey, caranya begini. Sebab polybag ni besar, belum banyak lagi isi di dalamnya, so saya akan lipat 2. Sepatutnya saya beli 19 kali 19, tapi semalam dekat tempat saya membeli tu tak ada. Yang ada hanya 15, tapi agak kecil, jadi saya terpaksa pilih yang ini. Okey, ini dia. Ini dia. Dan semuanya saya akan buat beginilah ya. Ni saya akan lipat 2 dan nanti saya akan tanamkan ke dalam sini. Saya akan susun dah. Dan di bawah dalam dasar polybag ni biasanya saya akan letak kertas. Untuk apa? Sebab saya menggunakan kokopit. Selain itu saya menggunakan tanah kompos. Saya nak berjimat lah, sebab mula-mula kita tanam ni memang agak banyak songeh sedikit kan. Jadi saya tak nak tanah tu nanti jatuh, dan ini pun secara tidak langsung boleh dijadikan tanah juga. Lama-lama dia akan hancur. Jadi bukan dikira membuat pencemaran ya. Ini adalah inisiatif saya sendiri, cara saya sendiri, dan ini
saya akan letak ke dalam sini. Saya akan letakkan ke dalam sini. Dan saya isikan tanah ke dalam. Ini adalah bekas tanah yang saya gunakan tempoh hari dan ini saya akan isikan ke dalam ini. Okey. Ni untuk dasarnya. Tetapi kita dah ada kokopit. Kokopit ni saya beli seguni dalam RM35. Saya tak tahu ni berapa kilo. Cuma saya agak-agak setelah saya angkat pun dekat dalam 10 kilo jugalah. Kalau anda ada alergik dengan debu, ya, ini saran saya lah. Kalau anda ada alergik dengan debu, anda kena pakai mask, ya, pakai topeng supaya anda tidak tersedut debu tu. Ini kita akan pecah-pecahkan begini. Kenapa saya memilih kokopit ni? So hari tu saya ada tengok dekat dalam YouTube. Saya tak ingat dari mana, Thailand ataupun Filipina ataupun Indonesia hari tu. Mereka buat penanaman halia ini menggunakan kokopit sebab kalau menggunakan kokopit tanahnya lebih lembab katanya. Jadi saya cuba. Okey, ini dia. Kalau dah ada kokopit ni, anda boleh tambah dengan tanah lain sebenarnya. Banyak jenis tanah yang anda boleh guna, campuran tanah. Ini sebah 1x1 pun boleh. Tapi cara saya ini, begini. Sebab saya menggunakan tanah kompos dan tanah kompos ini sudah diberi baja, jadi saya tak tambah baja. Kalau saya menggunakan tanah biasa, jadi saya terpaksa menggunakan baja organik ataupun baja tahi ayam lah, ya. Sebenarnya agak kecil kalau ini gelas saya pakai, jadi saya terpaksa pakai yang ini. Ini saya tak tunjukkan habis, ya. Saya cuma tunjukkan separuh saja di dalam video ini supaya mungkin anda yang di luar sana baru berjinak-jinak hendak menanam halia, boleh ikut cara saya. Ini cara orang yang ni lah. Cara saya ni memang agak old school sikit sebab saya pun baru berjinak-jinak, jadi saya gunakan media tanah yang hanya media tanah yang ada sahaja. Bila dah begini, di bawahnya tadi kokopit. Ini kita memang tak isi penuh, ya. Memang kita tidak isi penuh. Ini saya memandangkan polybag ini sangat besar. Saya hanya isi separuh saja, selepas saya bagi separuh. Sebab apa? Sebab nanti kita nak pindahkan semula. Ini contohnya. Ni. Okay. Ni saya tanam begini. Mungkin cara kita masing-masing tak sama, ya, tapi ini adalah cara saya. Dan harapnya mungkin anda ada cara yang tersendiri. Sebab saya tidak menggunakan labu yang besar, saya cuma menggunakan labu yang begini sahaja. Jadi saya menanamnya begini. Sebab apa saya menanam rapat-rapat? Sebab ini nanti kalau dah besar,
saya akan pindahkan semula ke tempat yang lain. Ya. Saya memang sengaja tanam begini. Nanti mana-mana yang mati kita boleh tukar. Ya, ni kita buat begini. Mana-mana yang mati dah boleh tukar. Ini saya buat beginilah. Ini sajalah caranya. Kenapa saya dirikan yang ini? Sebab tadi kan anda nampak kan saya dah potong dia punya ni bagi separuh. Jadi saya memang sepatutnya memang dia begini kan. Dia memang sengit begini, tapi oleh kerana saya dah potong yang di bawah ni, jadi saya sengitkan sedikit ya. Setelah disengitkan sedikit begini, saya akan tambah lagi tanah untuk menutupi bahagian atasnya. Tapi tak perlu ni sangatlah, tak perlu tebal sangat, sekadar menutup sahaja untuk menggalakkan pertumbuhan tunasnya. Okey, ini saya tak tutup tebal sangat. Kita beri ruang tanah ni untuk bernafas, cuma tutup begini sahaja, tutup tipis-tipis sahaja ya. Okey, itu dia. Dan untuk melembabkannya, nanti kalau dah tumbuh tunas lagi naik, saya akan tambahkan lagi kokopit. Kemudian saya akan tambahkan lagi tanah. Tapi buat masa sekarang setakat ini dahulu. Separuh kita lipatkan polybag ini separuh, oleh kerana polybag saya ni tadi besar, jadi saya tak boleh isi sampai atas ini ya. Dan oleh kerana polybag ni dah besar, saya isi separuh, saya lipat dua jadi separuh juga, dan kita isi separuh, kemudian kita tambah halia, kemudian kita tutup juga sedikit untuk menggalakkan pertumbuhannya. Okey, itu dia ya, satu video yang ringkas saya buat untuk kali ini. Dan juga saya akan share lagi video yang selanjutnya, perkembangan halia yang saya tanam. Okey, kita jumpa lagi on the next video. Sudah cukup panjang rasanya penjelasan saya bagaimana saya menanam halia. Kalau di video saya yang sebelum ini pun anda dah nampak, kali ini saya kongsikan tutorial bagaimana cara saya menanam halia di dalam polybag. Kita jumpa lagi on the next video. Bye bye. Assalamualaikum.